Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi kita untuk belajar sains tingkatan 2 bab 2 ekosistem. (1) aliran tenaga dalam ekosistem, 2.2 kitar nutrien dalam ekosistem, 2.3 saling bersandaran dan interaksi antara organisma dan organisma dengan persekitaran, dan 2.4 peranan manusia dalam menjaga keseimbangan alam. Tenaga ialah kebolehan melakukan kerja. Setiap organisma memerlukan tenaga untuk melakukan kerja. Tenaga diperolehi daripada makanan, iaitu tenaga kimia yang disimpan dalam badan. Contohnya, ayam mendapat makanan daripada cacing atau ulat yang dimakan. Tenaga kimia daripada cacing atau ulat ini akan dipindahkan kepada ayam. Ayam juga memakan tumbuhan seperti gandum dan juga dedak. Di dalam tajuk ini ada beberapa istilah yang perlu dikuasai oleh pelajar. Yang pertama ialah pengeluar. Pengeluar ialah organisma yang membuat makanan sendiri dengan menukarkan tenaga cahaya daripada matahari kepada tenaga kimia. Contoh organisma tersebut ialah pokok ataupun tumbuh-tumbuhan. So, di sini kita ada contoh pokok betik. Seterusnya, istilah yang kedua ialah pengguna. Pengguna ialah organisma yang mendapat tenaga dengan memakan organisma yang lain. Yang ketiga, pengurai. Pengurai mendapat tenaga dengan menguraikan organisma mati, sama ada haiwan atau tumbuhan, menjadi bahan ringkas. Contoh pengurai utama ialah fungi dan juga bakteria. Mari kita lihat ekosistem di dalam kolam. Dalam gambar rajah ini, kita boleh lihat banyak jenis organisma. Kita boleh kategorikan organisma-organisma ini kepada pengeluar, pengguna dan juga pengurai. Pengeluar terdiri daripada organisma yang boleh membuat makanan sendiri, iaitu tumbuh-tumbuhan seperti rumput dan juga plankton. Manakala pengguna terdiri daripada ikan, angsa, itik, rusa, katak dan merah. Pengguna mendapat tenaga dengan memakan haiwan yang lain, dan akhir sekali pengurai, iaitu ia terdiri daripada bakteria dan fungi. Ini pula di padang. Baiklah, di padang kita dapat membina satu rantai makanan. Yang pertama, ia dimulai oleh pengeluar. Bukan matahari ya, pengeluar, kerana matahari tidak ada dalam senarai rantai makanan. Walaupun tumbuhan mendapat tenaga daripada matahari, jadi pengeluar ialah rumput dan pengguna primer ialah belalang. Pengguna sekunder ialah otak, pengguna tersier adalah ular, dan pengguna akhir sekali ialah burung helang, manakala pengurai ialah fungi. Itu adalah rantai makanan. Ya, dia berbentuk seperti seutas rantai. Jadi, dalam sebenarnya ia terdapat lebih daripada satu rantai makanan. Jadi, rantaian makanan yang lebih daripada dua atau lebih yang digabungkan dinamakan siratan makanan, atau dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai food web. Kita lihat ekosistem di dalam kolam yang tadi. Jadi, kita juga boleh membina siratan makanan. Yang pertama, kita dah bina rantai makanan. Sekarang, kita boleh juga membina siratan makanan. Contoh yang paling mudah, terdapat rantai makanan yang kita gabungkan, iaitu plankton juga dimakan oleh ikan kecil dan ikan kecil dimakan oleh itik. Baik, di sini jika kita lihat, bukannya ada satu tetapi kita ada tiga rantaian makanan. Ini adalah satu contoh siratan makanan. Baiklah, akhir sekali dalam subtopik ini, mari kita bincangkan tentang aliran tenaga dalam ekosistem. Jadi, aliran tenaga bermula daripada pengeluar, kepada pengguna primer, kepada pengguna sekunder dan juga pengguna tersier. Dan di setiap peringkat terdapat pengurai yang menguraikan
haiwan dan tumbuhan mati kepada bahan yang lebih ringkas atau menjadi nutrien di dalam tanah. Baiklah, katakanlah kita ada satu aliran tenaga dalam rancak. Aliran tenaga berbeza dengan rantai makanan, ya. Aliran tenaga bermula dengan matahari. Jadi, tolong bezakan antara aliran tenaga dan juga rantaian makanan. Aliran tenaga bermula dengan matahari, kepada pokok, kepada anak, ular dan akhirnya kelang. Jadi, bagaimana kita boleh menerangkan aliran tenaga dalam gambar rajak ini? Baiklah, yang pertama, tumbuhan hijau memerangkap dan mengubah tenaga cahaya daripada matahari kepada tenaga kimia melalui proses fotosintesis. Kerana itu, fotosintesis memerlukan cahaya matahari kerana cahaya matahari mempunyai tenaga cahaya. Yang kedua, apabila arnab memakan tumbuhan hijau, sebahagian tenaga kimia yang disimpan dalam tumbuhan hijau itu akan dipindahkan kepada arnab. Apabila arnab dimakan oleh ular, sebahagian tenaga arnab akan dipindahkan kepada ular. Dan apabila ular dimakan oleh helang, sebahagian tenaga kimia dalam ular ini akan dipindahkan kepada helang. Mengapa kita menyatakan sebahagian? Mengapa kita tidak menyatakan 100%? Ini adalah kerana jumlah tenaga yang dipindahkan dari satu organisma ke organisma yang lain adalah berbeza. Ini kerana tenaga hilang sebagai tenaga haba melalui respirasi, perkumuhan dan penguraian. Sekian sahaja untuk kali ini. Berjumpa lagi pada tajuk yang akan datang. Sekian, terima kasih.